Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'. Pertama, syukur kepada Allah kita dapat kembali membaca surah Ali Imran ayat 158 sehingga 165 yang dibaca oleh Ustaz Mikael dan diterjemah oleh Abang Samsi, dan bacaan doa oleh Ustaz Taufik. Pertama, kita ingin tadabbur sedikit daripada ayat-ayat yang dibacakan tadi. Jadi untuk ayat 158 kita telah jelaskan semalam, apabila Allah menyebutkan kalau kamu mati pada jalan Allah, maka kamu dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kamu dapat keampunan daripada Allah. Dan kalau kamu mati seperti biasa, maka kamu pasti akan dihimpunkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita usaha bagaimanapun dan kita cuba mengelak bagaimanapun, apabila sampai detik kematian kita akan mati. Cuma yang kita kena fikir, bagaimana kita nak mati dengan mati yang baik. Jadi itu kita telah jelaskan semalam. Dan kemudian pada ayat 159 Allah ceritakan tentang bagaimana dakwah kepada golongan-golongan yang tidak mahu beriman pada Allah. Jadi Allah kata, fabima rahmatin minallahi lintalahum, daripada rahmat Allah kepada Nabi Muhammad berlaku lembut dengan kalangan mad'unya yang didakwahkan kepadanya. Rasulullah memang sangat lembut, dan dakwah Nabi memang dengan dakwah yang lembut. Dan Allah kata, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, kalau kamu keras dan kalau hati kamu itu sangat keras untuk melakukan perkara yang kasar, maka akhirnya akan berpalinglah mereka daripada sisimu. Jadi Allah tegur Nabi, nak dakwah jangan keras, jangan kasar. Sebab tu dakwah Nabi itu lembut. Jadi kita bukan nak dakwah dengan tengking, dengan marah, dengan bahasa-bahasa yang tidak baik. Ada waktu memang kena, tapi kebanyakan dengan hikmah itulah dengan lemah lembut. Jadi Rasulullah memang lemah lembut kepada golongan kafir. Dibaling najis, kan, dipukul ataupun dimaki hamun, Rasulullah tak balas pun segala keburukan dengan keburukan. Jadi apa yang Allah arahkan, Allah kata fa'fu anhum, maka kamu ampunkanlah mereka. Wastaghfir lahum, dan kamu mohon ampun untuk mereka. Jadi tengok baiknya Nabi ni, sampai bukan hanya memaafkan, bahkan minta Allah maafkan mereka. Ini baik. Kita kalau orang buat jahat dengan kita, nak maafkan dah payah, nak doa untuk dimaafkan lagi payah. Jadi ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya cara. Dan memang Rasulullah punya kelebihan adalah Rasulullah diberikan oleh Allah dengan sabar yang bertingkat-tingkat. Jadi kalau sabar itu diuji, Rasul akan bertambah sabar. Dia beza dengan orang lain. Kalau sabar diuji, dia makin tak sabar. Tapi Rasulullah semakin diuji kesabaran, semakin sabar. Jadi walaupun ada orang kafir datang jumpa Nabi, minta hutang, tapi dengan kasar, tapi hutang yang diminta Rasulullah bayar sekali ganda lagi, kan? Sedangkan kalau orang kasar, patutnya kita bayar kurang lah. Tapi Rasulullah bukan bayar sama nilai dengan hutang, bahkan dibayar dengan lebih nilai lagi, sampai orang itu masuk Islam. Kenapa? Sebab dia kata dalam kitab-kitab terdahulu memang disebutkan bahawa Nabi ni, akhir zaman ni, dia ni kalau diuji sabar je, dia makin bertambah sabar berbanding dengan manusia biasa. Kita memang tak mampulah bagaimana Nabi. Dan kemudian Rasulullah galakkan wasyawirhum fil maka bermusyaratlah dengan mereka pada urusan-urusan khusus pada dunia. Jadi sebab itu dalam kaedah belajar, kita bekerja ataupun buat keputusan, mesti ada mesyuarat. Jadi Allah kata, la nadima man istakhara wa la khasira man istasyara. Tidak akan menyesal siapa yang istikharah, dan tidak akan rugi siapa yang bermesyuarat. Jadi kaedah dengan Allah istikharah. Istikharah ni bukan nak kahwin je. Kita ni nak kahwin je istikharah, kan. Sedangkan nak kerja bukan istikharah, nak buat program bukan istikharah, nak pilih di antara dua, maka kita istikharah. Jadi istikharah tu dia bukan hanya sekali dalam hidup. Nak jodoh je baru nak istikharah. Sedangkan banyak benda kena istikharah. Nak terima jawatan tetap ke tidak, kan, nak sambung kontrak ke tidak, istikharah lah. Jadi ini semua patutnya kita minta panduan daripada Allah. Dan kemudian Allah kata, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Tapi ketika mana kamu telah berazam, maksud berazam tu kamu dah niat, kamu dah buat, kamu dah bertindak, itu azam, bukan niat je. Jadi kita dah bertindak dah, tapi andai tidak berlaku sebagaimana yang kita kehendak, maka kita serahkan ia pada Allah. Kerana Allah sangat suka kepada golongan yang bertawakal. Jadi sebab itu dalam doa kunut kita pun, setiap hari kita akan doa pada Allah. Kita kata apa? Kita kata
wa barik li fi ma a'tait, ya Allah berkati atas apa yang kamu nak berikan kepada kami. Kemudian washrif anni syarra ma qadait, dan jauhkan daripada aku apa yang bakal ditentukan buruk untuk aku. Dalam doa kunut ni sebenarnya dia akidah. Kan kita belajar daripada mula kan. Apa Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini syarra ma qadait. Jauhi kami daripada apa yang buruk bakal ditentukan kepada kami. Semua ni mengajarkan kepada akidah. Kita minta dengan Allah kebaikan. Tapi hujungnya kita kata apa? Falakal hamdu ala ma qadait, dalam doa kunut. Ya Allah, kepadamu aku syukur atas apa yang kamu nak tentukan. Maksudnya hari ni kita dah bertindak dah, tapi nanti mungkin ada kemalangan, mungkin ada keburukan, mungkin ada ujian. Semua tu kita kena yakin itu semua hak daripada Allah. Jadi yang kita kena yakin pada ayat seterusnya Allah kata apa? 160, in yansurukumullah fala ghaliba lakum, kalau Allah tolong kamu maka tidak ada orang yang mampu mengalahkan kamu. Wa in yakhdhulkum faman dzalladhi yansurukum min ba'di, tapi kalau kamu memilih untuk tidak diberikan pertolongan, Allah langsung tak nak tolong, maka tak ada siapa yang akan menolong kamu selepas itu. Jadi kita sebut juga dalam doa kunut, kita kata apa? Kita kata fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita. Tidak ada yang hina kepada siapa yang menolong agamamu, tidak ada yang mulia kepada siapa yang memusuhi agamamu. Ini doa kunut juga. Maksudnya kalau kita tolong agama Allah, maka tidak ada kekalahan pada kita. Kita akan menang je untuk orang tolong agama Allah. Dan siapa yang memusuhi agama Allah, walaupun orang muliakan dia, tetap tidak ada pertolongan daripada Allah. Jadi sebab itu yang terakhir pada pagi ni, kita digalakkan oleh Nabi. Dia ada doa yang bawah ni, kalau kita tengok Quran tu, muka surat 71 tu, ada hadis daripada Abu Bakrah. Rasulullah berdoa ketika mana ditimpa dengan bencana, Allahumma rahmataka arju, ya Allah dengan rahmatmu aku berharap. Wala fala takilni ila nafsi tarfata ain, jangan kamu serahkan diriku sekelip mata untuk aku menguruskan urusanku sendiri. Wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa anta, dan perbaiki urusanku semuanya, tidak ada Tuhan kecuali kamu. Ataupun ada doa lain, Allahumma birahmatika astaghith wa min azabika astajir, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Jadi apa maksud wala takilna ila anfusina tarfata ain? Jangan serahkan kami pada urusan kami bersendirian walaupun sekelip mata. Maksudnya kita minta kita punya urusan tu semua Allah naungi. Sekelip mata pun bukan kita yang mampu untuk ubah kita punya hidup kita. Jadi kerana tu kita jangan minta dengan Allah kita urus sendiri. Tak. Apa pun kita memandu pun Allah yang uruskan. Kita berkeluarga pun Allah yang uruskan. Kita buat apa pun semuanya dengan pertolongan daripada Allah. Tapi kalau sekelip mata Allah tak bantu, habis kita. Baru sekelip mata, kalau sepanjang hayat Allah tak bantu, lagi teruk. Jadi sebab itu doa ni pentinglah. Wala takilna wala takilni ila nafsi tarfata ain. Jangan kamu serahkan urusan kami sendirian walaupun hanya sekelip mata. Jadi kita minta bantuan daripada Allah. Jadi cukup untuk sekadar itu. Mudah-mudahanlah anda dapat manfaat daripada apa yang saya sampaikan. Kita kongsikan sama-sama ilmu untuk kita beramal dengan isi kandungan daripada ayat yang kita baca. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.